Gabungan Rakyat Sabah menolak dakwaan Pengerusi Perhubungan UMNO Sabah, Datuk Seri Bung Mokhtar, bahawa Datuk Seri Haji G. Noor tidak berhak kekal sebagai Ketua Menteri. Setiausaha Agung GRS, Datuk Seri Masidi Manjun berkata, dakwaan itu tidak berasas. Kerajaan menambah bas shuttle untuk menghubungkan terminal utama dan satelit di KLIA untuk menangani isu ketidakstabilan perkhidmatan aerotrain. Menteri Pengangkutan Anthony Loke berkata, bas shuttle hanya mengambil masa 4 minit untuk membawa penumpang di antara kedua-dua bangunan tersebut. Jabatan Imigresen membongkar kegiatan pengeluaran kad pelarian tidak diiktiraf kepada warga negara Myanmar. Ia didalangi oleh sebuah pertubuhan haram yang mengenakan bayaran RM500 seorang sejak 2009. Ikuti liputan dan analisis pantau kerajaan baru setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.